Adik-adik, sekarang mari kita belajar menulis huruf besar F dan huruf kecil F. Huruf besar F, kita mula dari garisan yang pertama. Garisan yang pertama, kita tarik turun ke garisan yang ketiga. Satu, dua, tiga. Tarik ke garisan yang ketiga. Balik ke garisan yang pertama. Tarik ke kanan. Garisan yang kedua, tarik ke kanan. Huruf kecil F, kita mula dari garisan yang pertama juga. Buat satu bulatan, macam bulat, buat bulat-bulat. Pusing, kemudian kita tarik turun sampai garisan yang ketiga. Kemudian atas garisan yang kedua, kita tarik ke kanan. F. 小朋友，现在我们来写大号的 F。大号的 F，我们从第一条线开始。第一条线拉下来，去到第三条线，拉下来，然后我们回去第一条线，横去旁边，第二条线，横去旁边。F， 小号的 F， 第一条线。 画圆圆的，圆圆，然后要动到线的，圆圆动到线，然后拉下来，去到第三条线，然后在第二条线这边，一、二，拉去旁边，横过去。F， adik-adik sila keluarkan buku aktiviti kotak A B C， 小朋友请拿出马来文作业本。 Buka muka surat 11. Cing takai di 11页. Warnakan suku kata untuk membentuk perkataan. Kemudian bulatkan gambar yang betul. Sekarang kita warnakan suku kata yang betul. Tengok ini. F-E, fair. F-E, fair. Fair 什么？刚才老师教了， tadi cikgu ajar fair apa? Fairy. F-E, fair. R-I, re. Nah, ini R-A-R-A, bukan, ini salah. F-E, fair. R-I, re. Fairy. Jadi kita warnakan suku kata R-I, re. 现在我们把这个 R-I, re 的suku kata 涂上颜色。 Ferry, yang mana satu ferry? Naikkecaisu ferry. Ferry setulun. Ini ialah ferry. Ini bukan ferry, ini bus. Jadi kita bulatkan gambar ferry. Bulatkan. Sekarang kita tengok ini pula. C-I-G. G 什么? 还记得吗? C untuk apa? C untuk jarak. C untuk jiku, jiku, C-I, G, K-U, gu, ini K-U, gu, ini K-O, go, ini salah, K-U, gu, jiku, jadi kita warnakan suku kata K-U, gu, kita K-U, gu, 涂上颜色, jiku, 这个才是对的, 我们涂上颜色。 Mana satu gambar jiku? Naik ke tupian cai si jiku. Jiku si ren xing guo. Cekah cai si jiku, ren xing guo. Cekah si sama? Cekah si durian. Cekah si liulian. Omen ya zau de si jiku. Cekah cai si jiku. Omen ba jiku de tupian cuan qi lai. Bulatkan gambar jiku. Sekarang kita tengok ini pula. F-O, for. For apa? Photo 刚才我们学过 Photo 哪一个是 do D-O do 这个是 D-U do 啥啦 kita nak photo
photo, bukan photo, ha, photo, F-O, photo, photo, photo. Warnakan suku kata dioto, 把这个 dioto 涂上颜色啊，我们要找 photo。Jadi yang mana satu foto? Ini adalah foto, kan? Bukan, ini adalah apple. Ini adalah foto. Ini adalah foto. Mulakan gambar foto. Buat foto ini. Foto. Sekarang kita tuliskan huruf kecil F tiga kali. Sekarang kita tuliskan kecil F tiga kali. Sekarang kita tuliskan kecil F tiga kali.啊，小号的 F 怎么写呢？啊，圆圆，然后拉下来，啊，像冬瓜一样，然后这边横过去，旁边啊 ，F， 五六个字 F， 把它读不烂，那把它读，打力突然，圆，这里给它打力个橄榄 ，F， 再一次。Bulat, lepas tu tarik turun, kemudian tarik ke kanan. F. Suruh dan tulis. Sekarang kita tulis huruf besar F dan huruf kecil F. Huruf besar F kita mula dari garisan yang pertama. Jika tahu ke F, 我们从第一条线开始。Garisan yang pertama, tarik turun sampai garisan yang ketiga. Kemudian balik ke atas. Garisan yang pertama ke kanan. Garisan yang kedua ke kanan. F. 来大号的 F 第一条线拉下来，去到第三条线，然后我们回去第一条线。好，拉去右边，在线上面拉这个第二条线，拉过去。F， huruf besar F， garisan yang pertama， tarik turun sampai garisan yang ketiga， kemudian balik ke garisan yang pertama， tarik ke kanan， garisan yang kedua， tarik ke kanan。F， 大号的 F。第一条线拉下来，去到第三条线，一二三 ，OK， 回到第一条线，拉去右边，第二条线拉去右边 ，F， huruf kecil F， 啊， kita buat satu tongkat sini， garisan yang pertama kita bulat， buat bulat， lepas tu tarik turun sampai garisan yang ketiga， kemudian garisan yang kedua, satu, dua. Tarik ke kanan. 小号的 F, 我们在第一条线这边做一个圆圆的，然后把它拉下来，去到第三条线，然后在第二条线，一、二，第二条线这边横过去。F, huruf kecil F, garisan yang pertama,kita buat bulat, lepas tu tarik turun, lasialai, tarik turun sampai garisan yang ketiga. Kemudian garisan yang kedua, satu, dua, tarik ke kanan. 小号的 F, 第一条线画一个圆圆的，圆圆的，然后拉下来，去到第三条线，停下来。Okay, 第二条线一。横过去 F， adik-adik ini adik-adik siapkan huruf besar F dan huruf kecil F、啊、这个小朋友你们自己写大号的 F 和小号的 F。 Sekarang kita tengok sini Fairy F-E Fairy R-I Fairy、啊、kita tulis Fairy F pusingTarik turun, tarik ke kanan. E. R. Tarik turun,
balik pusing. I titik ferry. Ferry itu turun. Ini foto. F-O-F-O-T-O-T-O. Foto. Tulis F. Pusing. Tarik turun. Barisan yang kedua. Tarik ke kanan. O. T. Tarik ke kanan. O. Foto. Juga ya se ferry. F E F R I R Y. Ferry. Turun. Foto se jiao pian. Sekarang kita baca ferry. F. Panjang sing la xia lai. Lalu hen. I. Hen qu pang bian. Zuan sang qu. Lalu zuan xia lai. R. I. 点 ferry